Majlis sambutan ulang tahun keputeraan ke-76 Raja Perlis Tuanku Zaid Sirajuddin Jamalullah yang dijadualkan pada 17 Julai ini ditunda ke 12 Oktober 2019. Bagaimanapun, tarikh 17 Julai 2019 masih dikekalkan sebagai hari kelepasan am sempena ulang tahun keputeraan baginda. Setiausaha Kerajaan Negeri Azman Mohd Yusof ketika ditemui berkata, penangguhan berkenaan adalah atas sebab yang tidak dapat dielakkan. Bagaimanapun, pihak istana tidak menyatakan secara terperinci faktor penangguhan berkenaan. Hasil daripada keputusan tersebut, istiadat pembarisan kawalan kehormatan utama dan penganugerahan darjah kebesaran serta pingat negeri Perlis selain pada majlis santapan tengah hari serta majlis santapan negeri akan juga diadakan pada 12 Oktober 2019. Selain itu, beberapa acara sampingan iaitu wacana Wangsa Jamalullah, Majlis Perasmian Masjid Al-Maghfirah dan Majlis Jamuan Teh turut ditangguhkan ke satu tarikh yang akan dimaklumkan kelak. Tambah beliau, majlis lain masih boleh diteruskan termasuk program yang akan dianjurkan oleh agensi sempena keputeraan baginda.